Eh, cantik nak kepada dia ni. Kau tu mah benda-benda kiwit nah. Eh, untuk latih dia ni. Eh, harus mentor eh. Kau dah nak di bedak-bedak leh. Eh, aku betul-betul langkah ya dia. Kerja apa tu bau mu? Kau tahu ya dia lalu nak bedak-bedak kan? Oh, makan ni. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kata ni kenita tu nak. Ya, mak. Ai. Kok rasa di mak. Mak takut dia tahu nak putus cinta. Oh, dia tahu mak. Ah. Mak lega ni. Ya, mak. Weh. Tahu mak. Iye. Oh, apa yang mak bedak-bedak kayu lo. Oh, iya, mak. Iya, iya. Hai, lo kenapa ya, Mandre? Iye. Padahal lo kemana dekat? Eh, dia apa, mak? Ah. Oh, iya, lo kira lo anu. Lokte rumah. Eh, lokis apa dulu? Lo lokis pandre. Kalau gitu, oh. Lokin pandre. Oh iya, sudah mau. Iya. Eh, pa yang beda-beda kayo lo nah. Iya. Ya. Cantik-cantik ya. Jadi ko bini, bini na tay de. Lepas cantik-cantik le na kenita yang bo na na de. Jadi perlu tu lo masa anu na orang ni na tay lo di tempat cantik-cantik kan eh. I di bini perlu metod cantik-cantik kan untuk ambo na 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 eh. Barak de mama dede. Eh aku de rasa situ seliwang. Hai. Eh cantik-cantik. Ini dia tenang. Nah, suka temu tu orang ni memang. Oh, wah, nah, lelindro lebak. Oh, cantik ini. Lelindro, eh, pari itu kakak dong. Hei, ada apa, Mai? Weh, aku mati itu. Ari anu pelu. Weh, mana kena pelu. Eh, mana kena? Eh. Ini lo manu au. Eh, kita dah. Wah. Ah, itu. Ya. Weh, pada macam hati sedih ke mana ya hati. Eh. Eh. Eh, lo keterasi. Dede. Hey. Masih seka, boleh gak dikantro desa? Hey. Bisa ditukir di kli, retek ini. Indo nanana ini? Biasa bertu. Ya tu Indo nanana aja lo, karena sisa. Mentah-mentah pejabat ilah kena. Wow. Selalu si lolo ke dia anu luar negeri. Maka lo kudu sebuah macope. Itu betul di kampung slot megah ya. Eh, iya bapain lo. Mana gosip? Gosip. Semaga we na. Gosip aja sih. Anu, met sedini ku ulep pamit gue. Nampar met de gadi no inu. Bicara na. Kenalin. Lebih lo kamu kana ci. Sapa cakri. Mu pelabur di sapa sani. Sanden be yang melulu mu pala pada itu gabini. Lu ratus jadi sapara. Tapi di dekru di nani tanah. Anak cerai na. Iga. Aci. Wah. Iya. Akhiri. Itu di sapara nih. Di dia tu gak ke? Nama pak kru nasi. Suruh kembali balik doni. Iku ya boleh cantik-cantik di sini. Ini tak nak masih Inggris sih. Masih Inggris sih. Lima pun pojok sini yang di rumah kaos ko. Eh, bu boleh nak cina, bu boleh nak kumpul ya ano. Ah, oh biasa. Kemarin saya pergi nak. Iya. Eh, jangan betul nak. Yo, ini mana kejoknya apa keren? Nah, ini rasa pina ro. Biasanya keren aku kan ada arti sih apa kata. Oh, sapina, deh, gano, eh, oke, mah, gosip.
Ide gini rumah Sapina. Eh, Sapina boleh kau ketutak nai? Ya, boleh kekai. Panggil Yoli kau dia nudi aku. Aku kira itu dah sedang. Eh, kau yang dah naci. Eh, nanai nanai. Mana nak kecil? Eh, palu kima tu. Wih, ini ni cuaca gok. Eh, orang agak. Eh, mangga sikit. Lagu mangga sih agak. Eh, ini. Eh, boleh kerana parete kui. Eh, kalau saya selalu nak lor, kerana disaparanya anu. Ibu cikgu met parete tu. Napan punya panya tu mana meter? Ibu cikgu ada. Dah tu bawa nak. Eh, dari kacau cantik aku di RT ku. Ini namu ikut contoh. Indo eh, adik mama ku ingat tu. Eh, anak ada mau dari Saparang. Hah? Saparang. Pamberoi deh, lo pemot. Ting. Di mana yang kembo? Besar Roy. Raci play Saparang. Iya, cia cia lom Saparang ke kerjaan dah sepuluh anak. Kau sila lo. Sila lo. Aja lalo. Ana dar nang saparang. Lu lemoa, engke moga pasero-serona. Wih, maga lo pasero-na. Aku le dega. Eh, pasulena. Eh dega gi he. Hah? Manuk lo ke pusing, macam pesan ra ngalemu. Biar pesan ra leku dia tu galo nang dega. Eh, tenak sih. Ih. Mana asup? Eh, deh pernah purwan nas boleh kau bawa benda-benda. Eh, lu kabel beli isu ya? Listen, iyo. Iya, pelak listen, pelak listen. Apa lah? Listen. Kedium serahat lu jangan tu. Pinjam beli 50. Awi. Hey, pinjam beli 50. Like, awi. Eh, cara lagi kasih bawahnya. Eh, maksudnya dia nanti purwan nas nama emang. Sampai bawa cantik-cantik gitu lah si bawah. Tanya itu kimato. Iya, ambon aja, wadingi. Iya, macam cantik. Daripada tau, nih. Mantap.